Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di dalam bilik CCU di Hospital Pantai Melaka. Dah 2 hari dalam ni. Saya tak boleh nak cakap kuat-kuat sangat lah. So, tak ada video baru pun. Sebab dah rasa sakit lah. Ni basically sakit lama lah. Kalau bagi kawan-kawan yang ada baca buku ICU saya tentang history penyakit-penyakit saya, dan dalam masa 2-3 minggu ni saya dah kerap kena balik rasa sakit tu di bahagian dada. Rasa kadang-kadang susah bernafas, kadang-kadang rasa terik di dada. Tapi nampaknya dah stabil sikit lah. Tapi masih belum settle lagi lah. Ada beberapa ujian lagi nak dibuat. So anyway, sedikit update daripada saya. So sorry kalau tak boleh dengar dengan kuat. So market sell off berterusan untuk minggu kedua. Dan malam tadi saya nampak macam kemuncak lah. Di mana Nasdaq, S&P 500 semua telah turun dengan banyak. Okay, macam Tesla dah turun sampai 550. Banyak lagi saham-saham yang bagus telah turun dengan banyak. So first kita kena make sure bahawa fundamental of the business tak berubah. Meaning Tesla punya fundamental masih sama. Dia punya jualan masih sama. Dia punya management masih sama. Dia punya electric car masih sama. Begitu juga kalau kita tengok saham macam Airbnb, the business is still the same. Indeed, kalau ekonomi dah dibuka kembali tanpa, dan masyarakat semua dah mendapat vaksin, meaning orang akan start lebih banyak untuk berbelanja, untuk keluar travel kan. Jadi fundamental of the business masih sama. Cuma pasaran saham ni ada cycle turun naik dia. Okay, so kita kena make sure bahawa kita invest dalam company-company yang mempunyai fundamental yang bagus, business yang bagus. Okay, dan turun naik dalam pasaran tu kita tak boleh control harga tu, tapi kita boleh pilih apa company yang bagus yang kita nak invest. So basically sedikit update juga pasal apa yang menyebabkan pasaran saham ni jatuh. So dalam video yang lepas saya dah mention tentang sell off ini, boleh refer balik kepada video yang lepas. Dekat situ saya ada explain dengan detail apa yang berlaku tentang yield, tentang market greed, dan memang apa yang saya jangkakan pada waktu itu memang terjadilah as per what we have discussed before. So anyhow, saya pun tak boleh nak sembang banyak kali ini. Just make sure you guys stay in the market. And of course, kalau bagi-bagi newbie ni mungkin belum merasai market yang ada cycle turun naik yang violent, yang ganas macam ni, this is a good time for you to learn something about this. Cari di mana kesalahan, sama ada over leverage ataupun menggunakan leverage yang besar. Meaning this is a very very good learning experience for you. Sebab jalan untuk mencapai kejayaan ni tak pernah lurus. Dia sentiasa bengkok-bengkok, dia sentiasa mempunyai halangan. So this is halangan temporary. So macam saya dah pun listkan apa-apa saham yang masih saya high conviction, yang saya percaya akan terus bagus untuk di masa depan. Of course, dalam minggu depan saya akan membuat penambahan. Sebab tak sempat nak pergi bank lah. Dan sangkut dalam ni. So macam Tesla, Airbnb, okay, apa lagi ya? Shopee, SE, Square. This is all my high conviction stock yang saya akan fokus untuk invest. Sebab bagi saya sekarang ni harga sangat-sangat murah, sangat-sangat discount. So anyhow, kawan-kawan semua jaga kesihatan dan invest safely. Thanks.